Sebab dia bukan frozen ni kan. Itu sebulan. Macam perut macam tu. Tak ada tahu. Dia macam dia main game. Satu kelas. Dia cakap tu orang bayar tahu. Dia tak tahu lagi. Hello, baby. You mean you ada silat kan? Haa. Silat tu marah ke? Good one. Sembilan. Dia macam berasa. Dia punya level tu tinggi. Ha? Baca air dia tinggi. Air. Let me show you this song. Okay. Yeah. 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 We're here at Muzium Negeri Sembilan. Not so miniature. Dia daripada satu suku. But then, tapi dia tak tahu mana dia kata sekejap. He's quite good looking eh.
Kita makan cik. Kita makan cik. Kita makan cik. Cakap jangan bagi orang. Sekarang ni.